Yang Berhormat Maran, silakan. 10 minit juga. 12, Tuan Seri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih Tuan Seri Yang Pertua kerana mengizinkan saya untuk turut serta dalam membahaskan pembentangan bajet 2020 yang telah dibentangkan pada Jumaat yang lepas. Saya melihat keseluruhan bajet yang telah dibentangkan sebagai satu bajet yang tidak banyak berbeza dengan bajet-bajet sebelum ini yang dibentangkan oleh Kerajaan Barisan Nasional, dan kebanyakannya juga ternyata hanya mengulang pakai inisiatif yang pernah dilaksanakan sebelum ini. Ada juga peruntukan atau inisiatif yang dimasukkan semasa bajet 2019 apabila Kerajaan Pakatan Daratan memerintah. Namun demikian, dikembalikan semula bajet kali ini barangkali kerana telah mendapat rungutan daripada rakyat dan kerana dimasukkan atas sebab diwujudkan oleh Kerajaan Barisan Nasional, maka diwujudkan semula bajet tersebut. Tuan Seri Yang Pertua, saya nak ambil kesempatan nak mengucapkan tahniah syabas kepada Kementerian Pendidikan dan juga Kementerian Kesihatan, di antara dua kementerian yang mendapat peruntukan yang agak tinggi. Pendidikan mendapat 64 bilion dan kesihatan mendapat 27.1 bilion bagi bajet 2020 ini. Ini menunjukkan bahawa kerajaan memberikan perhatian kepada pendidikan. Kita nak mendidik anak kita. Saya nak pastikan supaya peruntukan ini bukan sekadar kita memberikan peruntukan kepada meningkatkan kemudahan fizikal di sekolah-sekolah dan sebagainya, tapi kita nak meningkatkan nilai produk yang kita keluarkan di sekolah-sekolah, masuk universiti dan sebagainya. Sebab itu kita tidak mahu melihat ada mahasiswa yang biadab menghadiri majlis convocation. Malah kita nak supaya kalau boleh, jelutong, ahli-ahli parlimen dalam dewan ini merupakan ahli-ahli parlimen yang cukup mempunyai tertib. Saya beritahu Tuan Seri Yang Pertua, jelutong ni orang kawasan saya cukup suka dia. Pada mulanya kerana dia gaji berdiri. Tetapi akhir sekarang mereka telah benci kepada jelutong. Saya beritahu je. Sebab itulah kita hendak supaya kita didik ahli-ahli parlimennya. Jelutong yang marah, saya kelas cakap. Di luar pun saya bercakap. Jadi kita hendak supaya ahli-ahli parlimen, pegawai-pegawai kerajaan, masyarakat kita dididik melalui peruntukan yang besar yang diberikan oleh kerajaan ini. Jadi saya harap Kementerian Pendidikan berikan perhatian yang serius dalam kita meningkatkan nilai pendidikan dan melahirkan insan yang berguna di negara kita ini. Bagi Kementerian Kesihatan, memang pendidikan dan kesihatan adalah dua elemen yang cukup penting, doktor, dalam hidup kita. Tidak ada orang yang, sebab itu dalam Islam, Al-Aqlu Salim fil Jismi Salim. Akal yang sihat lahir daripada tubuh badan yang sihat. Sebab itulah kesihatan mestilah diberikan perhatian. Dan saya ucapkan terima kasih, walaupun Kerajaan Pakatan Harapan, tetapi berikan perhatian kepada aspek-aspek yang penting adalah suatu yang cukup perlu kita perhatikan. Dan saya minta supaya pihak kerajaan dan Kementerian Kesihatan khususnya memberikan perhatian kepada keadaan peralatan, kemudahan-kemudahan di hospital-hospital yang cukup menyediakan. Saya bangga dan saya ucapkan tahniah kepada seluruh kakitangan hospital dan pekerja-pekerja termasuk bawahan yang telah memberikan perkhidmatan yang cukup baik pada pesakit-pesakit kita walaupun mereka berada dalam keadaan yang cukup kadang setengahnya daif. Namun demikian, kepada Kementerian Kesihatan, saya nak ingatkan jangan lupa Hospital Maran telah diluluskan oleh kerajaan sebanyak 200 juta dan mesti dilaksanakan segera. Kalau nak lihat, orang Maran bukan saja ahli parlimennya, bukan seluruh rakyatnya, akan lahir sebagai orang yang sihat yang akan berikan sumbangan kepada negara kita. Tuan Seri Yang Pertua, kita bangga kerana negara kita menghadapi pengangguran yang masih rendah, bawah di 4%. Kalau mengikut ILO, negara yang 4% penghadap penganggurannya adalah negara yang telah pengangguran yang tinggi. Dan negara kita adalah merupakan negara guna tenaga penuh. Dan di negara kita hari ini mempunyai kurang lebih 15.19 juta tenaga kerja. Manakala seramai kira-kira 520 ribu orang pula masih menganggur, termasuk kira-kira lebih kurang 175 ribu siswazah yang mendaftar dengan Jabatan Job Malaysia di bawah Jabatan Tenaga Kerja Kementerian Sumber Manusia. Tuan Seri Yang Pertua, saya nak bertanya kepada kerajaan dan saya minta supaya
usaha bagi melahirkan, menambahkan peluang-peluang pekerjaan kepada anak-anak kita ini akan dapat dipastikan oleh kerajaan. Apakah kita tidak boleh melihat pekerja-pekerja negara kita yang bekerja di luar negara? Ada ruang kosong di negara kita ini. Saya ingin tahu berapa jumlah pekerja negara kita yang bekerja di luar negara. Tak kira di negara mana. Dan kalau di negara kita ini, kita ada berapa juta pekerja asing. Dan mereka membawa balik wang daripada negara kita ke negara mereka lebih kurang lebih daripada 30 bilion setahun. Dan saya juga kita nak tahu berapa jumlah wang yang dibawa balik oleh... Maran, sikit boleh? Sikit. Tuan Sri Petua, Yang Berhormat Maran, saya nak minta pandangan Yang Berhormat Maran sebagai orang yang pernah berada di Kementerian Sumber Manusia. Global Talent Competitive Index 2014-2019. 2014, Malaysia berada di tahap 35. Tetapi 2018-2019, kita kekal tahap ke-27. Jadi bagaimana Yang Berhormat Maran boleh cadangkan kepada Dewan Yang Mulia ini supaya kita dapat tingkatkan, supaya kita berada dalam 10 terbaik di dunia yang telah dibuat dalam survey yang saya sebutkan tadi. Terima kasih, Yang Berhormat Maran. Eh, besar, Tan Sri Yang Pertua. Sebab itu saya ingat semasa saya berada di Kementerian Sumber Manusia, kita menghadiri, melibatkan diri dalam berbagai-bagai pertandingan world skill di peringkat ASEAN antarabangsa dan sebagainya. Kita pernah mencapai champion dalam ASEAN skill competition. Tetapi akhir ini keadaan itu telah agak menurun. Saya tidak tahu di mana sebabnya, dan sebab itulah saya kira TVET ini mesti kita pertingkatkan. Persaingan dalam bidang teknikal dan vocational ini mesti kita pertingkatkan kepada anak-anak kita. Saya yakin kalau usul ini dibuat, sudah tentulah kita boleh memperbaiki balik kedudukan kita di peringkat antarabangsa. Tan Sri Yang Pertua, kalau kita lihat kepada keadaan yang berikut, iaitu tentang gaji minima. Kerajaan telah memutuskan melalui bajet baru ini ialah gaji minima akan dinaikkan pada 1,200. Tetapi kalau mengikut akta gaji minima, setiap 2 tahun kajian ini dibuat, walaupun tahun lepas telah pun dinaikkan 1,100. Dan paling malang, saya tak tahu bagaimana nak dilaksanakan, ialah gaji minima ini akan hanya melibatkan bandar-bandar utama saja. Bagaimana maksudkan bandar utama? Kuala Lumpur, Kuantan, Pekan dan sebagainya. Dan bagaimana ia akan dilaksana? Saya bimbang. Kalau perkara ini dilakukan oleh kerajaan, mungkin kita tidak akan memberikan gaji yang sewajarnya sepatutnya diterima oleh pekerja-pekerja kita. Adakah kerajaan merasakan ianya adil untuk gaji minima dibezakan mengikut kawasan bandar utama, bandar biasa dan juga luar bandar? Saya percaya tidak ramai majikan yang menyambut baik cadangan gaji minima baru ini. Jadi bagaimana pula kerajaan akan memastikan majikan tidak akan culas dan komited dalam melaksanakan skim gaji baru ini? Tan Sri Yang Pertua, saya nak melihat pergi kepada skim keselamatan sosial pekerja sendiri. Skim keselamatan sosial pekerja sendiri atau SKSP telah diwujudkan oleh kerajaan terdahulu untuk memberi perlindungan kepada individu yang menjalankan pekerjaan sendiri, antara pemandu teksi, bas yang menjalankan kerja secara sepenuh masa atau separuh masa. Saya dipahamkan statistik yang melibatkan pemandu teksi ini masih lagi rendah. Apakah usaha yang dilakukan oleh kerajaan? Kerana berpuluh-puluh ribu lagi pemandu teksi ini tidak terlibat dengan skim sosial pekerjaan sendiri di bawah pemandu teksi ini. Cadangan bagi memperluaskan pelaksanaan SKSP yang membolehkan caruman oleh 18 kumpulan yang bekerja sendiri mulai tahun 2020, nyatanya ianya merupakan kesinambungan daripada usaha yang telah dilaksanakan oleh kerajaan dahulu. Kalau satu skim bawah teksi pun kita masih belum lagi dapat melaksanakan terbaik, bagaimana kita boleh melaksanakan skim-skim yang lain bagi kerja sendiri ini? Tan Sri Yang Pertua, perkara lain yang ingin saya sebutkan oleh kerana masa tidak mengizinkan ialah tentang PTPTN. Walaupun banyak sahabat-sahabat kita telah menyentuh tentang PTPTN ini, tetapi dalam bajet baru ini saya nampak tidak ada disentuh oleh Kementerian Kewangan. Apakah Menteri Kewangan takut dengan janji yang diberikan kepada pelajar-pelajar kita yang buat pinjaman PTN supaya menghapuskan bayaran ini? Sebab itulah saya minta supaya kerja ini ataupun perkara ini berikan perhatian, dan kita mahu beramai lagi anak-anak kita yang semasa akan masuk ke pusat pengajian tinggi akan mendapat
apa ni faedah daripada PT-PTN ini. Daripada jumlah mikro statistik dalam kertas konsultasi rakyat yang berdasarkan statistik sehingga 31 Disember 2018 sebanyak 49% peminjam PT-PTN dikategorikan sebagai peminjam bertanggungjawab. Tetapi sebahagian daripada itu 26% atau 499,000 peminjam menyelesaikan bayaran balik membabitkan 5.9 bilion manakala 23% atau 438,000 peminjam membayar balik secara konsisten dengan kutipan 2.5 bilion. Saya nak supaya kerajaan berikan perhatian tentang perkara ini dan berilah pengorbanan perjuangan kita kepada anak-anak kita yang sedang menuntut pelajaran. Sebab itulah jangan kita lalai, jangan lupa, jangan berikan janji yang tidak boleh ditunaikan. Nescaya apabila datangnya pilihan raya ke-15 ini nanti anak-anak muda kita ini akan memberikan apa ni ganjaran balik ataupun balasan balik kepada kerajaan yang selama ini banyak menipu mereka, tidak seperti mana yang dilakukan oleh kerajaan barisanan yang dahulu. Tan Sri Yang Bertua, saya rasa itu sajalah apa ni sentuhan saya tentang bajet pada tahun ini dan kita harap apa ni rakyat jelata bukan saja melihat bajet ini sebagai satu bajet yang mungkin tidak menyeluruh yang boleh diturunkan kepada yang rakyat Baran. Tetapi masa dah habis satu gulungan. Bagi orang lain. Kita nak supaya walaupun bajet ini tidak menyeluruh tetapi kita nak supaya kesan seperti mana yang sebutkan tadi dapat sampai terus kepada rakyat dan semua rakyat yang berada di negara kita ini. Muhammad, apakah yang Muhammad setuju? Yang berhormat. Ya, apa yang